ancaman terhadap akidah. Yang mana akidah itu sendiri, kita lihat daripada perkataan bahasa Arab yang bermula daripada tiga huruf. Ain, kof, dan, akodah. Jadi, kalau ikatan adalah akdun. Sebab itu kita kata akad, nikah. Diikat antara ijab dan kabul. Ya? Cuma orang Melayu kadang-kadang dia tersebut angkat nikah. Jadi lepas nikah terus angkat bawa balik. <laughs> Bahasa dia kata dah angkat dah. Asalnya akad simpulan. Jadi akidah ini merujuk kepada simpulan iman. Iaitu keyakinan yang kental, yang tersimpul kemas dan tidak terungkai lagi. Berbeza dengan masalah fiqah yang mana boleh terbina di atas berat sangkaan. Contoh kita semayang saat-saat ini, antara syarat sah semayang kita kena menghadap kiblat. Kiblat adalah Kaabah, Baitullahil Haram. Dalam keadaan kita duduk jauh daripada Kaabah, kita tak boleh yakin bahawa bila kita menghadap ke sini, sebenarnya kita menghadap Kaabah. Pasal kalau lari satu jari pun dia akan lari jauh. Tapi tak apa dalam bab, bab amalan tidak perlu yakin memadailah kita itu berat sangkaan bahawa bila kita menghadap di sini mengarah pada Kaabah sudah memadai. Berbeza dengan akidah dia tidak boleh semata-mata berat sangkaan dia mesti yakin. Kalau satu orang dia kata aku doa agak ada kot syurga neraka ni pasal kalau tak ada selagi mati nak buktang mana manusia ramai-ramai. Tapi tak tahulah kalau tak ada. Ha, tak tahulah kalau tak ada tu tidak memadai di dalam akidah dia kena yakin. Tetapi keyakinan itu juga mestilah keyakinan yang sebenar. Iaitu akidah yang sahihah, akidah yang sebenar bertepatan dengan hakikat dan realiti. Secara khusus untuk kita umat Islam, senang saja itulah akidah yang diyakini oleh Rasulullah SAW dan disampaikan kepada kita melalui sahabat-sahabat baginda kepada generasi seterusnya, kepada generasi seterusnya hinggalah sampai kepada generasi kita. Dan inilah juga disebut sebagai akidah Islamiah, akidah orang Islam, ahli sunnati wal jamaah. Orang-orang yang mengikut sunnah Nabi dan sunnah para sahabat dan berpegang dengan jamaah, tidak menolak ijma ulama. Persoalan. Bagaimana kita tahu akidah yang benar itu benar? Kerana orang yang membawa ajaran sesat, hatta akidah-akidah yang kufur pun dia kata dia benar. Dia kata dia betul. Kita tak akan jumpa satu ajaran yang mana dia kempen, dia kata siapa nak mai ke rumah kami, kami baru je buat ajaran sesat yang terbaru. Mana ada orang nak mengaku macam tu, dia kata dia nak bawa ajaran sesat. Malah dia kata ajaran dia tu lah yang paling betul sekali. Itulah ajaran hakikat. Yang hampa semua duduk mengaji masjid surau tu kulit saja. Ni kalau nak isi mai mengaji di rumah kami. Ha. Yang sesat pun dia kata dia betul. Jadi macam mana nak beza antara akidah yang mendakwa betul tetapi tidak dan akidah yang betul-betul betul. Betul kan macam tu? Yang benar-benar benar. Iaitulah jawabnya dalil. Dalil yang membezakan. Dalil daripada perkataan bahasa Arab. Dalla yadullu artinya yang menunjukkan. Jadi dalam konteks ini ia menunjukkan kepada kebenaran sesuatu akidah itu. Cuma akidah yang yakin sekalipun masih boleh diancam dengan pelbagai ancaman. Antara yang mengancam akidah kita adalah yang pertama fahaman liberal. Ya tadi petang kami bentang pada pelajar-pelajar MRSM, kami fokus kepada liberal. Yang mana dia ni asalnya paksi dia bebas. Awak dalam Islam tak ada kebebasan ke Ustaz? Ada. Tapi kebebasan kita terpadu dengan hukum. Sama juga dalam negara. Bebas, bebas. Tapi ada undang-undang. Jangan bebas sampai langgar undang-undang. Tak boleh. Tapi orang liberal, atas nama kebebasan, hukum hakam pun dia tak mau ikut. Malah kalau boleh agama pun dia nak buang daripada kehidupan dia. Ha, ini ancaman nombor satu. Kadang-kadang, orang-orang muda, bukan orang muda saja, orang-orang pensyarah, orang-orang akademik, dia mudah terpengaruh dengan fahaman liberal ni. Yang kedua, fahaman literal. Yang mungkin malam ni menjadi fokus kita. Pasal kena nak cerita semua lima ancaman ni, kita kena sambung lepas subuh esok lagi. Ada 163 slide. Ya, dalam yang saya sediakan ini, saya ingat lebih efektif kita pilih-pilih lah. Saya cerita secara rengkah dulu, sehari kita fokus salah satu. Literal ini, kalau dalam bahasa Arab, dia zahiriyah. Dia hanya berpegang kepada yang zahir daripada dalil, daripada Quran hadis, dia tak boleh nampak secara keseluruhan. Selalu keluar ayat daripada golongan literal ni, tak ada dalam Quran hadis pun. Mana ada dalil Quran hadis? Sebenarnya ada. Tapi dia tidak nampak. Dan nanti insyaAllah kita akan perdetailkan. Golongan sektorial pula, dia ni golongan yang tak asup dengan puak dia tu dengan puak dia sungguh taksub dan biasanya puak yang berdasarkan politik kan politik ni berkenaan dengan memilih pemimpin jadi asalnya dia ni nak memilih pemimpin lama kelamaan dia jadi taksub sebagai contoh dalam sejarah Islam ini golongan dikenali dengan golongan Syiah Syiah dari segi bahasa maknanya penyokong jadi kalau ikut teori ikut sukalah nak sokong siapa pun Malah di zaman sahabat lagi, radiyallahu anhum ajma'in, ada sebahagian sahabat menyokong kepada Sayyidina Ali radiyallahu anhu sebagai khalifah. Tapi ada sebahagian lagi, dia menyokong Sayyidina Abu Awiyah radiyallahu anhu sebagai khalifah. Jadi berlaku pertikaian. Siapa antara dua ni yang layak jadi khalifah? Setakat menyokong, masih okey. Tapi lama kelamaan, Syiat Ali, penyokong pada Sayyidina Ali, kerama Allah wajah, mereka telah jadi ta'asub. Mereka kata sebenarnya Sayyidina Ali ini telah dilantik secara khusus oleh Nabi SAW sebagai khalifah. Maka sahabat-sahabat yang jadi khalifah sebelum daripada Sayyidina Ali, mereka ni sebenarnya perkhianat dia. Kata. Mereka ni telah tidak ikut wasiat Nabi. Mereka ni begini, begini, begini dan macam-macam lagi penyelewengan. Katanya nanti sebelum kiamat akan ada roja'ah. Khalifah-khalifah yang sekianat ni akan dibangkit, akan dihukum balik dan sebagainya. Sudah pelbagai penyelewengan dalam akidah Puncanya daripada politik. Jadi kita ambil pengajaran dalam kehidupan kita pada hari ini pun nak berpolitik silakan, tapi jangan taksub sampai merosakkan hukum hakam agama. Sudah lari daripada tujuan politik. Politik alat, tujuan nak jaga agama. Kalau kerana politik agama jadi rosak, sudah terbalik kod. Tak kena macam itu. Yang keempat adalah ancaman mistikal. Hak ni biasanya kerjanya nak cerita promote benda pelik-pelik. Dan biasanya dia pakai topeng tasawuf. Tasawuf memang ada dalam Islam untuk membersihkan hati daripada sifat mazmumah terkeji. Kemudian kiasi dengan sifat mahmudah yang terpuji. Ada zikir, ada selawat, ada istighfar. Tapi hak ni, tasawuf ni sampai tak mau semayang. Tasawuf apa macam tu? Konon ilmu hakikat, tapi sampai merosakkan syariat. Duk cerita benda pelik-pelik, main ikut kami. Jadi hang boleh jalan atas tahyak. Oh, main mengaji untuk guru kami dia boleh terbang atas udara. Lah, terbang atas udara tak payah susah. Pi ke Asia Firefly beli tiket kita boleh terbang. Pasal nak terbang, nak ikut ajaran sesat macam ni tak berbaloi. Dan punca yang kelima jadi rosak akidah adalah ancaman evangelical. Evangelical ini merujuk kepada pendayah-pendayah Kristian. Dia cuba nak mendayah konon kata Kristian inilah yang betul. Dan sampai kadang kala dia nak memurtadkan orang Islam satu, yang kedua dia nak menukarkan sesebuah negara itu menjadi negara Kristian. Ini dipanggil dominism. Dia anggap orang Kristian ini kena dominate dunia ni. Ini dipanggil radical evangelist. Dia lebih bahaya daripada evangelist biasa. Dia boleh pergi kepada langkah-langkah yang mengancam keselamatan. Saya tidak kata ini sahaja, Mungkin ada lagi ancaman-ancaman lain yang boleh menjadi ancaman kepada akidah. Tetapi yang saya senaraikan dalam slide, ini lima.